former two-time Prime Minister Tun Dr. Mahathir Mohamad said that Chinese and Indian immigrants in the past refused to assimilate to Malay culture. Dr. Mahathir said immigrants in the past, particularly during Malaysia's post-independence, wanted integration instead of assimilation as they wanted to preserve their culture from their originating countries. Mereka tolak. Bukan kita tak insist. Kita nak mereka jadi Melayu. Tetapi mereka pandang rendah kepada kita. Tak nak dikenali sebagai orang Melayu. Kita tahu ada jenis orang yang identitinya Melayu. Ada jenis orang yang identitinya dikaitkan dengan negara asal mereka. Ya, ada multi lah. Banyak lah. Banyak kaum. Itu kita kena akui. Tetapi di satu pihak ada assimilation, di satu pihak ada integration. Ini tidak berlaku di negara lain. Sebab itu kita, dengan kerana kita nak sangat kemerdekaan, kita sanggup walaupun mereka tak jadi Melayu, kita sanggup terima mereka sebagai rakyat Melayu.